ثلاثة واحد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على الشفيع الاندياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Tidak ada hukum yang berlaku. Dan tidak ada hukum yang berlaku. Dan tidak ada yang berlaku. Dan tidak pada malam yang kita sambung lagi perbincangan daripada buku Ramadan Al-Mubarak ada Dan tidak ada hukum yang Dan hukum yang yang kita telah berhenti kepada beberapa tajuk iaitu catatan kemenangan Islam pada malam ini kita sambung lagi apakah kejayaan yang di perolehi oleh umat Islam ketika mana datangnya bulan Ramadan Al-Mubarak antaranya ialah pada tahun 31 Hijrah pembukaan Nubah dan perjanjian Al-Qi nubah adalah kawasan di selatan Mesir yang mana kebanyakan penduduknya beragama Kristian pembukaannya dilakukan oleh seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh ini berlaku pada 31 Hijrah pada tahun 53 Hijrah pembukaan Semenanjung Rods Rhodes Pembukaan ini dilakukan oleh Janadah Ibn Abi Umayyah Pulang Ramadan Setelah menerima tentangan daripada musyriki yang merupakan lanung di lautan ketika itu Jadi kejayaan ini menyekat pengaruh lanung di lautan Pada tahun 67 Hijrah Terkuburnya negeri Al-Mukhtar As-Sakafi al mukhtar as saqafi Seorang pendusta sesat yang pernah disebut oleh Rasulullah SAW akan muncul dalam kalangan Bani Saqif. Dia mendakwa didatangi wahyu sehingga ulama' pada masa itu menyesatkannya. Gabna Basrah Mus'ab ibn Az-Zubair telah mengepalai peperangan menentang Al-Mukhtar di kota Kupah. Dalam satu peperangan yang hebat sehingga akhirnya Mukhtar berjaya dikepung dan dipancung lehernya. Pendusta yang terkenal yang banyak membuat dakwaan menyebarkan ajaran sesat pada tahun 67 Hijrah Al-Mukhtar As-Saqafi Al Pada tahun 91 Hijrah Tariq bin Ziyad berjaya menguasai kota Andalusia Peristiwa ini sebagai mukaddimah bertapaknya Islam di negara Eropah sehingga kepada kawasan yang lain Tengok sejarah umat Islam zaman dulu bagaimana membuka kota Andalusia oleh Tariq bin Ziyad bersama dengan Musa bin Nusair yang cukup hebat kita boleh rojok dalam sejarah sehingga nama Gibraltar dalam bahasa Arab dipanggil sebagai Jabal Tariq yang banyak kesan-kesan sejarah yang masih wujud tak kala dinasti Umawi mengembangkannya oleh Khalifah yang dikenali sebagai Abdul Rahman Ad-Dakhil. Dan hakikat inilah yang menunjukkan bahawa betapa mereka ini Tariq bin Ziyad dan rombongannya cukup hebat. Pada tahun 102 Hijrah. Peristiwa pembukaan bandar-bandar di negara Perancis. Antara bandar yang dibuka adalah Toulouse. Septamania Orbuna Khushkhana sense iaitu hanya 30 batu sahaja daripada kota Paris. Ibu kota Perancis. Pembukaan ini berjaya dilakukan setelah kekalahan teruk yang dihadapi oleh pihak tentera Perancis dalam peperangan dengan tentera Islam. Peperangan ini berterusan sejak zaman Musa bin Nusair antara yang utama bersama dengan Tariq bin Ziyad yang menjadi gubernur Andalus kemudian diganti dengan anaknya Abdul Aziz setelah kematiannya jawatan itu kemudiannya diserahkan kepada Assam Ibn Malik Al-Khulani atas arahan Khalifah Umar Ibn Abdul Aziz setelah itu diserahkan kepada Ambasah Ibn Sulaiman Al-Kalbi beliau meneruskan kemaraan bersama Islam membuka kota-kota di selatan Perancis. Jadi pengaruh Islam sudah lama bertapak di negara Eropah. Mengikut fakta seperti ini, boleh jadi jauh dia lebih dahulu daripada negara di sebelah Asia Tenggara tempat kita ini. Seterusnya pembukaan kota Baba Al-Khurmi pada tahun 222 Hijrah. Juga berlaku di bulan Ramadan pada zaman khalifah al-Mu'tasim di zaman kerajaan Abbasiyah pembukaan Amuriyah Am berlaku pada tahun 223 Hijrah ia dibuka juga pada zaman al-Mu'tasim yang diketuai oleh khalifah Mu'tasim itu sendiri jatuhnya kota Sarkusah pada 14 Ramadan tahun 264 Hijrah kota Sarkusah ini jatuh setelah dikepung di darat dan di laut selama 9 bulan oleh tentera Islam yang diketuai oleh Jaafar ibn Muhammad. Dengan jatuhnya kota tersebut dan kekalahan tentera Rum menyebabkan kerajaan Byzantine merasa amat terpukul dan lumpuh teruk. Hebatnya kehebatan pahlawan dan tentera Islam zaman dahulu. Pada hari Jumaat bersamaan 25 Ramadan tahun 479 Hijrah. Ha, ini hebat ni. Perang ni perang yang suhu benar. Yang berlaku peperangan yang dipanggil sebagai Zallaqah. Satu kawasan tanah rendah yang terletak berhampiran negara Portugis sekarang. Dalam peperangan itu tentera Islam di bawah pimpinan Yusuf ibn Tashfin telah mengalahkan tentera Perancis pimpinan Alfonso dan tuan-tuan tahulah Yusuf ibn Tashfin adalah salah seorang pembuka kepada sebuah negara daulah yang dipanggil Al-Murabitin Sezaman dengan Imam Imam Al-Ghazali rahimahullah sempat dan juga seorang tokoh yang luar biasa membuka di Kota Afrika bersama dengan Abu Bakar Lamtuni yang cukup hebat. Peperangan Harim yang berlaku pada tahun 559 Hijrah Ia berlaku pada zaman pemerintahan seorang raja yang saleh dan terkenal Sultan Nuruddin Mahmud Az-Zanki Melawan tentera Perancis di Harim Tentera kafir terbunuh seramai 10,000 orang dalam peperangan tersebut Maknanya kalau kita baca sejarah ni hebat benar berlaku bulan Ramadan Siapa tak kenal dengan tokoh seperti Salahuddin Al-Ayubi yang mengalahkan tentera salib juga pada bulan Ramadan pada tahun 584 Hijrah. Seterusnya mereka berjaya mengambil dan menguasai kembali benteng Safa. Kerajaan Mamalik pasukan tentera Tata Monggo di Ain Jalut pada bulan Ramadan tahun 658 Hijrah penguasa Mesir pada masa itu bernama Kutus mengalahkan tentera Mongol di Ain Jalut pada bulan Ramadan luar biasa tuan-tuan perang ni perang yang kita kata memang cukup hebat kerana Mongol pada masa itu mengganas bermula daripada tahun 656 Hijrah dia telah melumpuhkan kota Berdak dan jumlah kematian dibunuh lebih daripada sejuta orang setengah kata lebih daripada itu Alamah Ibn Qasir menyatakan cukup dahsyat sehingga Ibn Asir berkata dalam kitabnya Al-Kamil Fit Tarikh tidak pernah berlaku dalam sejarah peradaban manusia sejak Adam AS sampai kepada zamannya di mana peperangan sedahsyat pembukaan penaklukan kota berdak darah bersempah cukup dahsyat peperangan tersebut dan Islam pada masa itu dikalahkan pemerintah dibunuh khalifah dibunuh yang mati sejuta tuan-tuan bayangkan ada kata lebih lagi ini dia pembukaan kota Antakya pada tahun 666 Hijrah perperangan ini menentang golongan salib di tempat yang bernama Antakya Syria Peperangan ini diketuai oleh Panglima Tentera Islam yang masyhur Raja Zahir Babrus. Tentera musuh yang berada di dalam bandar itu berjumlah 100 ribu. Mereka tidak mahu menyerah kalah. Akhirnya tentera Islam berjaya memasuki kota tersebut pada hari Sabtu dan berlakulah peperangan yang amat sengit antara kedua belah pihak. Pada hari Ahad, tentera musuh yang berkubu dan kubu yang kubu yang kuat, mereka akhirnya menyerah kalah. Ha, ini dan raja zahir Babrus akhirnya mengampuni semua daripada mereka yang berada dalam kubu itu dia maafkan semua bebas mana ada dalam sejarah peperangan dunia biasa macam ni tapi itulah yang berlaku akhirnya bandar antakiah telah selamat dikembalikan kepada umat Islam dengan kekalahan pihak tentera salib Pembukaan negeri Armenia pada tahun 673 Hijrah. Pembukaan ini adalah satu kemenangan yang besar bagi tentera Islam ke atas golongan Kristian uh, Arman. Armenia adalah ter ter tempat yang amat strategik kepada pihak Rum. Peperangan Syukub yang berlaku pada 2 Ramadan tahun 702 Hijrah. Sebab berlakunya peperangan ini kerana Kazan cucu kepada Hulagu Khan ingin menghancurkan kerajaan Islam di Mesir pada masa yang sama mahu mengembalikan Al-Quds untuk diserahkan kepada golongan Kristian Qazan menghantar Khatlushah untuk bergabung dengan pihak Kristian terutamanya di Arman mereka telah berjaya menawan bandar banyak bandar umat Islam dan membunuh ramai umat Islam peperangan ini berlaku pada hari Sabtu 2 Ramadhan di Syukub permulaan peperangan berlaku di mana tentera Mongul telah berjaya memberi tamparan yang hebat kepada tentera Islam dengan membunuh ramai di kalangan tentera Islam. Akan tetapi ianya tidak kekal lama. Dengan kurniaan Allah, keadaan menjadi berubah, di mana tentera Islam tetap cekal dan tidak berganjak untuk melawan musuh dan akhirnya tentera Islam berjaya mengalahkan tentera Mongul setelah mengharungi ber peperangan yang sengit. Akibat semangat berkabar-kabar tentera Islam, tentera musuh lari dari peperangan dan bersembunyi di celah-celah bukit sementara tentera Islam mengekori mereka hingga ke sungai Purak ini pada 4 hari bulan Ramadan tentera Islam balik ke Dimash dengan ke kemenangan yang besar termasuklah kita tengok ramai di kalangan tokoh-tokoh Islam yang telah berjaya menghalau musuh ini seingatan saya sejarah peperangan yang cukup dahsyat ini kerana tentera Monggo ni tuan-tuan adalah tentera yang luar biasa. Bermula daripada Hulaku Khan. Ada orang cerita macam masa dia kuat hari tu tu. Awal tahun 600, tengahan 656 hijrah. Pada tahun 650-650 ni dia masuk tu. Hulaku Khan tu. Dia datang daripada Kum. Kum tu Iran. Dia takluk tu. Sampailah ke kota Berdak. Dengan tipu helah muslihat akhirnya tentera Islam lumpuh bunuh begitu ramai dan orang Islam bila dengar nama tentera Mongol ni takut tu sebab dia ni kuat kata ahli sejarah tentera Mongol ni kelebihan dia tiga pertama perempuan dia macam lelaki gagah dan penampak ke dia ni dia memang kalau kita tengok dia ni lebih pada badui lah ni Kedua, kuda dia tak payah pakai ladam. Pakai tapak kaki besi tu tak payah. Gagah kuda dia. Dan ketiga, orang monggo ni, kalau dia perang dengan orang, tak ada makanan, orang tu sendiri dia boleh buat sup buat makan. Ha, gula ke apa ke. Ha, jadi orang takut, memang takut. Tapi itulah kehebatan dalam Islam. Akhirnya tentu Islam menang. Pembukaan negara Bosnia Herzegovina pada tahun 791 Hijrah sebenarnya sudah lama berada di bawah pemerintahan Islam zaman Khilafah Osmania. Sultan-sultan kerajaan Osmania semuanya berjiwa pejuang dan mereka boleh menguasai negara tersebut. Kemenangan tentera Mesir dan Syria mengalahkan tentera Israel di Semenanjung Sinai pada bulan Ramadan 1393 Hijrah. Sekarang ni 1441 Hijrah. Lebih kurang dah 50 tahun lepas dulu. Satu peperangan yang cukup hebat. Ini menjadikan pukulan yang hebat kepada tentera Israel sehingga mengheret kepada perjanjian. Dan kita tengok macam mana. Ini kerana bulan Ramadan luar biasa. Sebab itu bagi kita pada zaman sekarang isunya bukan masalah perang dengan mana-mana orang tapi isunya bagaimana kita mengalahkan hawa nafsu kita isunya bagaimana kita tebarkan kasih sayang isunya bagaimana kita kemukakan akhlak yang unggul isunya bagaimana kita nak menjadikan keadaan diri kita jauh lebih baik daripada sebelum itu isunya bagaimana kita mujahadah nafsu Isunya bagaimana Ramadhan ini menterbaikkan kita dan menjadikan kita benar-benar memperolehi dan mencapai tahap takwa. La alaikum Ini semua perkara yang sepatutnya kita memahami dengan sebaiknya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Seterusnya kita nak bincang sikit nama dan sifat bulan Ramadhan. Kita faham makna Ramadhan itu sebahagiannya daripada makna Ramadhan, Ramad, makna kepanasan yang terik. Dan kita telah ulas satu persatu. Tetapi dari segi bahasaan Ramadhan ini, bulan ini, adakah digelar dengan beberapa gelaran-gelaran yang lain? Atau disifatkan dengan beberapa sifat yang lain Jawapannya ya Bulan Ramadhan ini dipanggil sebagai bulan agung Bulan Ramadhan ini juga dipanggil sebagai bulan berkat Bulan yang diberkati Rasulullah SAW dalam riwayat Al-Bayhaqi menyatakan Kan azallakum syahrun azimun syahrun mubarakun sesungguhnya telah berlabuh kepada kamu satu bulan yang cukup agung satu bulan yang cukup diberkati jadi bulan Ramadan ni bukan bulan barang-barang orang duk sibuk nak sambut bulan Ramadan ini luar biasa saya tengok dalam PKP yang diumumkan oleh Menteri Pertahanan selaku Menteri Kanan yang berhormat Datuk Sri Dr. Ismail Sabri cerita bulan Ramadan ni dah 2-3 minggu dah sedangkan tak masuk lagi bulan Ramadan maknanya orang dah tunggu macam-macam bulan Ramadan ni luar biasa bulan Ramadan ini dipanggil bulan Rahmah bulan keampunan bulan selamat daripada api neraka Allah ini berdasarkan kepada hadis riwayat bayi haki juga. Awaluhu rahmah, wa wasatuhu maghfirah, wa akhiruhu minan nar. Permulaannya rahmat, pertengahannya keampunan, penakhirannya sebagai selamat daripada api neraka. Bulan Ramadan ini dikenali sebagai bulan kesabaran. Memang orang sabar. Mana puasa itu sendiri, mana sabar, tahan jadi bulan Ramadhan ni kita bulan melatih sabar. Sabar daripada makan, minum, daripada marah. Daripada melakukan sebarang bentuk yang membatalkan ibadat puasa. Bulan Ramadhan ini dipanggil sebagai bulan pengorbanan. Sebab masing-masing berkorban. Tuan-tuan fahamlah bulan Ramadhan ni. Macam-macam kita tengok seorang isteri atau seorang ibu dia rela bangun pukul 3 pagi, pukul 2 pagi, pukul 4 pagi kerana nak masak untuk anak-anaknya, untuk suaminya, untuk keluarganya. Semata-mata dia berkorban takut lapar lah anak-anak bimbang dan seumpamanya. Bulan Ramadhan ini dipanggil sebagai bulan kemenangan. Kita telah bincang tadi catatan kemenangan luar biasa. Bulan Ramadhan ini dikenali sebagai bulan puasa. Sudah barang tentu sebab bila sebut Ramadan kita teringat puasa. Bulan Ramadan dikenali juga sebagai bulan takwa. Kerana bulan inilah pengisian amalan yang terlalu banyak yang memungkinkan kita menambahkan ketakwaan kita kepada Allah. Bulan Ramadan ini dikenali sebagai bulan ibadat yang dipanggil sebagai bulan kita boleh buat macam-macam jenis ibadat yang sudah tentu akan menatijahkan banyak kebaikan kepada kita. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kita bincang sedikit berkenaan dengan pengertian dan hukum puasa ni. Pengertian dan pensyariatan puasa. Puasa ini menahan diri daripada melakukan sesuatu makan ke minum ke dan bercakap sendiri pun kalau kita tak bercakap pun kita panggil puasa. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut atas lidah Nabi Allah Nub, eh, Nabi, eh, bukan Nabi Allah Sayyidatina Maryam. Inni nazartu lirrahmani sauma. Sesungguhnya aku bernazar untuk diam membisu kerana Allah yang bersifat Rahman. Jadi saum di situ maknanya nak diam. Saum di situ maknanya tak bercakap. Ini dari segi bahasa. Apa-apa benda bila terhenti namanya puasa. Sebagai contoh kita kata samatil khayal atau khuyul atau khaib samal khaikh. Apa makna kuda berpuasa? Kalau orang tanya apa makna kuda berpuasa, kita tak beri makan ke kuda? Bukan. Kuda berpuasa di sini maknanya kita tambak kuda tu dalam kandang dan kita tak bawa pergi perang macam dulu. Ha, itu dipanggil berpuasa. Kadang-kadang kita pergi ke satu tempat yang di mana angin tu kuat sangat bertiup. Contohnya tepi pantai. Yang kita tengok pokok ru tu di pucuknya itu berlenggang-lenggok. Seolah-olah hampir mencecah antara satu dahan dengan dahang antara satu pucuk dengan pucuk yang lain tiba-tiba dalam keadaan macam itu angin sudah tak bergerak senyap semua ha, maka kita kata angin berpuasa itu maknanya jadi bila sebut macam itu puasa ni dengan makna tidak bergerak diam berada dalam keadaan ini makna puasa ini pada bahasa tak bercakap pun mana puasa. Sementara dari segi syarak kita tahan diri kita dari sebarang perkara yang membatalkan puasa. Bermula daripada terbit fajar sadiq sampailah kepada terbenamnya matahari dalam bahasa mudah masuk subuh sampai masuk maghrib. Jadi puasa tu dengan disertai niat puasa. Kalau niat mogok lapar tak jadi. Kena niat puasa. Jadi, kalau kita faham menahan diri daripada segala, segala perkara yang membatalkan. Makan, tak boleh. Minum, tak boleh. Apa lagi tak boleh. Bersetubuh, tak boleh. Lagi apa lagi, memasukkan sesuatu dalam rongga terbuka dalam tubuh, maka tak boleh. Ini antara perkara yang membatalkan pahala yang membatalkan puasa itu, dia ada dua istilah tuan-tuan. Satu membatalkan puasa, satu lagi membatalkan pahala puasa. Dua-dua kita tak nak. Batal puasa itu dari segi syariah. Batal pahala puasa itu dari segi kemakbulan ataupun penerimaan. Jadi kita nak syariat kita nak betul jangan batal dan juga pahala puasa kita tak nak. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yad' kaul azzur wal amal bihi falaisalillahi hajah an yad'a ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu. Siapa yang tidak meninggalkan ucapan yang keji dan beramal dengannya ucapan keji, ucapan dusta beramal dengannya maka tiadalah perlu dia di sisi Allah Allah tak perlu sekalipun dia tinggal makan tinggal minum, tinggal syahwat kenapa? kerana ini termasuk dalam hadis rubba sa'imin bin nahari laisa hazun illa al-ju'wal atash boleh jadi orang tu dia berpuasa tapi dia tak dapat apa-apa saja pun Kecuali lapar dan dahaga Kesian dia Orang lain puasa dapat tapi dia tak Sejarah pensyariatan puasa Puasa ini telah difardukan pada bulan Syaban tahun 2 Hijrah Maknanya Nabi sampai tahun pertama tu tak ada lagi puasa Yang wajib Tapi puasa pada bulan Syaban Maka telah diwajibkan puasa Maka Daripada situlah Nabi berpuasa Allah berfirman Ya أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتكون هاي orang orang yang beriman ditulis ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah ditulis ke atas mereka yang sebelum kamu mudah mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa ayat ini tuan tuan ayat nida ayat panggilan Ya ayyuhal lazina amanu Orang Arab Jarang Saya ramah kot kawan Arab Tapi jarang dipanggil kita Ya ayyuhal rajul Makna ini bahasa Al-Quran Di mana tambih kepada orang Islam Bila orang Islam dengar sahaja Ya ayyuhal lazina amanu Imma amrun tu'mat auna yuntunha sama ada selepas daripada itu adanya perintah yang diperintah pada kamu atau larangan yang dilarang ke atas kamu maka ayat ini disebut secara khusus allazina amanu makanya kita dapati hebatnya ibadat puasa dimulakan dengan iman orang yang disuruh berpuasa orang yang telah mengimani segala rukun iman dan dia ini prasyarat utama orang yang beriman. Jadi iman ini berlaku. Kutiba alaikumus syiyam ditulis ke atas kamu puasa. Ditulis ke atas kamu berpuasa, ulama menyatakan kalimah ditulis ini menunjukkan antara kesungguhan tentang kefarduan puasa. Bila sebut tulis ni orang tak bergurah. Biasanya Allah guna kalimah kutiba menunjukkan bahawa sirah mabni lil majhul bahawa arahan yang berlaku selepas itu adalah arahan yang berat, arahan yang menyukarkan, arahan yang bertentangan dengan nafsu. Ya ayuhallazina amanu kutiba alaikumul kital Hai orang yang beriman diwajib ke atas kamu perang Oh mana orang nak perang Mati Ya ayuhallazina amanu kutiba alaikumul kisas Hai orang yang beriman ditulis atas kamu untuk kisas Apa makna kisas? Kisas tu maknanya Pelaksanaan hukuman dibalas balik orang tu bunuh orang dibunuh ke atasnya orang tu cedera orang dicederakan balik atasnya kalau dengan sengaja bila disebut kutiba ini biasanya berat tapi kalau kataba tu biasanya kadang-kadang itu bukan maknanya berat tapi itu maknanya kata orang kebaikan-kebaikan dan seumpamanya Allah sebut kataba ala nafsihir rahmah Allah menulis atasnya kebaikan rahmah kutiba alaikumus siam ditulis difardukan ke atas kamu berpuasa bila sebut asyam di situ kita faham bukan puasa sunat tapi puasa wajib yakni puasa Ramadan dan puasa Ramadan ini apabila ditaklifkan kepada kita maka Allah sengaja menyebut kama kutiba alal lazina min qablikum sebagaimana telah ditulis ke atas mereka sebelum kamu para ulama menyatakan bukan puasa Ramadan juga berlaku kepada umat zaman dahulu tapi puasa berdasarkan fardu puasa tapi puasa Ramadan hanya tertakluk kepada umat Muhammad SAW umat Nabi kita jadi bila sebut kama kutiba alal lazina min kablikum sebagaimana tu tashbih itu syabah itu iaitu dari suduk faradiyah dari suduk kefartuan macam Nabi SAW menyebut dalam hadis saya riwayat Al-Bukhari afdalus Siami, Siamu dawud sama yaumah wa aftara yaumah saya aftar atas puasa puasa Nabi Dawud dia puasa sehari dia buka sehari nah, jadi ada bezanya Allazina min qablikum la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu bertakwa. Allah mulakan dengan iman, ya ayyuhallazina amanu. Allah sebutkan tentang Islam salah satu rukunnya kama kutiba alal kutiba alal alaikumusiyam. Kutiba alaikumusiyam. Puasa itu termasuk Islam. Allah nyatakan natijah la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu bertakwa termasuk dalam ihsan jadi apa makna ayat yang Allah Subhanahu taala sebut yang pendek ini pertama bila nyata panggilan kepada orang beriman menunjukkan bahawa iman ini perlu kita betul. Bulan puasa ni belum puasa iman kita betul. Ucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kita perlu belajar rukun iman yang enam bagaimana kepercayaan dan keimanan kita kepada Allah bermula dengan iman kepada Allah malaikat kitab begitu juga rasul-rasul hari akhirat dan akhirnya dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala menyebut kama kut kutiba alaikumus puasa maka puasa di sini bila kita tengok yang melambangkan rukun Islam artinya pelaksanaan Rukun Islam ini Hendaklah dimukaddimahkan dengan Orang itu orang yang beriman Gabungan antara imani dengan islami Maka natijahnya La'allakum tatakum Walaupun para ulama' menyatakan la'alla di sisi Allah maknanya wajib Mana pasti Mananya berlaku Maka di situ menunjukkan kepada kita Natijah hakikat iman yang bersungguh-sungguh kefahaman dan etika yang betul bergabung dengan puasa yang mengikut segala prasyaratnya, adabnya maka sudah barang tentu orang ini akan menatijahkan takwa. jadi bila kita sebut takwa, apa untungnya seorang tu bertakwa? Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitabnya Minhaj Al-Abidin telah menyebut lebih daripada 40 kelebihan orang bertakwa bukan satu masuk syurga innal muttaqina mafaza orang berjaya hadai qawada ba dan Allah kata wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yazuqhu min haitsu la yahtasib siapa yang bertakwa Allah akan beri padanya jalan pelepasan Allah rezeki sehingga dia sekali pun tak sangka kok mana datang kelebihan takwa ini amat-amat banyak oleh kerana itu marilah sama-sama kita menginsafi diri dengan kita bertakwa kepada Allah melalui acara ibadat puasa kita dan juga acara ibadat-ibadat kita yang lain dan la'an lakum tatakun adalah natijah rupa-rupanya kalau kita tengok dalam Islam ini akan disebut beberapa natijah ini sifat gaya bahasa Al-Quran dan Hadis kalau kita tengok orang tu kerja dia akan tengok dia nak gaji dia nak pangkat dia nak kesenangan nampak tapi bila tawaran Allah dia bagi perkara yang di luar daripada keadaan biasa yang lebih bersifat sempurna mengatakan la ilaha illallah atau bersyahadah orang ini dianggap sebagai orang yang berjaya selamat daripada api neraka Allah layak masuk syurga Allah qulu la ilaha illallah tuflihu katakanlah la ilaha illallah nescaya kamu akan berjaya mana ada natijah bila kita sebut bab berpuas bersolat kita tahu solat ini akan digolongkan orang yang berjaya falah qad <kada> aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashim hayya 'alas salah hayya 'alal falah maknanya natijah daripada salat dia akan memperolehi falah kejayaan kita tengok pula dalam masalah zakat orang yang zakat ini Allah Subhanahu wa taala bagi kebersihan hati dia kesucian, kesuburan hartanya. Allah bagi selamat daripada sifat bakhil. Maka natijahnya dia akan jadi barakah. Numu ataupun kembang biak harta dia ni kelebihan zakat. Allah sebut bab puasa. Allah sebut takwa. Natijah daripada puasa takwa. Allah sebut bab haji maka natijahnya mabrur yang dikatakan wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa' illa al jannah haji mabrur tak ada balasan kecuali syurga jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah inilah sebahagian daripada maksud apabila Allah taklifkan kepada kita puasa dimulakan dengan iman ya ayyuhallazina amanu diakhiri dengan natijahnya la an lakum tatakun mudah-mudahan kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah adapun dalil pensyariatan puasa adalah amat jelas Puasa Ramadan ini antaranya nas ilahi menyebut faman shayhidam minkum shahra falyasum mana kamu tengok saksi nampak anak bulan Ramadhan hendaklah berpuasa jadi kita orang Islam nampak anak bulan hendaklah puasa dan kita tahu puasa ini merupakan salah satu daripada puasa Ramadhan salah satu daripada rukun Islam faman syahida minkum syah yang merupakan syaratnya nampak maka natijah ataupun jawab kepada syarat itu fal maka hendaklah berpuasa maka kalimah dengan lam لام, lamul amr bila masuk pada fi'il mudhari' maka hukumnya adalah wajib ataupun mesti ataupun kena puasa iaitu puasa Ramadan itu baik Adapun dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kefarduan puasa Ramadan ini banyak antaranya hadis yang paling diriwayatkan oleh Allah. dalam kitab Yang ketiga hujahan yang paling yang kuat ialah ijma'. Ijma' ni maknanya sepakat ulama Islam. Kita boleh tengok dalam kitab-kitab dia akan sebut antara sumber hukum Islam ialah ijma kesepakatan para ulama Islam aa, pada satu-satu hukum yang telah diputuskan dan mereka semua menyatakan begitu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Aa, puasa ini dia mempunyai pelbagai keistimewaan. Insya-Allah kita akan bincang lagi pada masa akan datang kalau diizinkan pada malam esok. Sambung lagi daripada kitab ni Dan tuan-tuan boleh dapatkan daripada Pustaka Cahaya Kasturi Ataupun melalui e-book Ada dijual buku ini Yang mungkin tuan-tuan boleh Boleh, boleh akses untuk Kita bincang satu-satu Saya rasa sekarang itulah yang dapat saya sampaikan Ada soalan tak? Hari ini tak ada Jadi insyaAllah kita akan Sambung lagi perbincangan pada Malam besok dan kita sudahi dengan sama-sama membaca doa dan juga uh, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Fatihah. Auzubillahi ya. minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. alamin. Arrahmanirrahim. Ia kena kena sain. Di nasirat mustaqim sirat lazina an alihim, gajil maktubi alihim, Amin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا هيا يا قيوم يا زن والإكرم يا أكرم لكم ويا أرحم الرحيمين افلنا لنا زنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى Allahumma inna na'udzubika min jahdi al-bala wa daraki al-shaqa wa su'i al-qada wa shamatik al-a'da. Allahumma inna na'udzubika min zawali nikmatik wa tahawuli anfiyatik wa jati nikmatik wa jamin saqat. Allahumma inna na'udzubika min al-baras wal-juzah -al wal-junun wal-juzah wa, wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma ya muyassir muyasir al umur yassir umurana wa haqqiq fi karajana. Allahumma rabbana hab min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب تقبل الله منا ومنكم